semua kan, manually write. Itu dia. So don't worry, itu saya akan ajar. Okay. So hari ni kita akan tengok dekat design dulu. Okay. For the assignment, alright, for the project, the final project. Okay. So kamu ada dua lagi. Okay. First kita ada dua project je. Okay. Sorry, dua project, satu assignment. So the first assignment is the film review, right? Semua dah hantar dah. Hopefully semua dah hantar. Okay. Ada yang hantar lambat atau tapi as long as you submit, jangan tak hantar, right? Saya akan tolak makan sikit lah sebab lambat, right? Kesian juga kawan-kawan kamu yang ikut dia punya time frame, deadline. Mana kamu nampak saya akan tolak makan sikit. Okay. So as long as you just submit your assignment. Okay, so the project is, okay, lepas tu kita akan define project studio. Kita panggil dia final project lah. Right, so the final project is you have to work out on your 3D character modeling. Alright. So kamu akan build up your 3D character. Sekarang ni saya tak ada masalah sama ada kamu nak start from scratch, mana start balik untuk character design tu, ataupun kamu boleh ambil daripada kelas character design kamu dulu, MMG 3094, right? So you can get the character from your character design or your 2D animation, boleh pakai, right? Tapi kamu akan build up balik dalam 3D form. Okay? Faham? So, tapi sebelum proceed, sebelum kamu start dengan 3D modeling, so before you start to modeling that your character in 3D, so you have to get my approval of your design, character design. Kamu kena dapatkan saya punya kelulusan, saya punya approve. Okay, your character this one, saya approve, barulah kamu akan convertkan ke dalam bentuk 3D. Okay, boleh? Sebab bila kamu tunjukkan saya akan tengok karakter ni boleh tak kamu buat, on your level boleh tak kamu siap, dan boleh tak nanti untuk rigging, untuk bone, untuk animating macam mana, sebab saya akan tengok teknikal macam tu. Bukan semua karakter boleh kita gerakkan. Okay, itu yang first. Yang second, bila kita bercakap tentang karakter design, karakter development, karakter modeling, bukan semua karakter tu perlukan bone, perlukan rigging. Itu kena ingat. Alright. Semua tengok Star Wars kan? Are all of you seen Star Wars? Yes, okay. Amirul. Tengok doktor. Okay, Syakira, Amirul, Nadia, Yusuf. Yeah, Yusuf, yeah, I know you see the Star Wars. So you tengok Star Wars and you know the R2, right? So R2 adalah satu karakter, kalau dalam 3D dia tak perlukan rigging. Right? Dia just gerakkan saja jom mereka semua sebab dia tak ada movement, dia just hanya forward. Okay, cuma kepala dia tu pusing sikit lah. Tapi itu pun tak perlukan apa ni, the full rigging, right? Okay, saya tunjukkan satu contoh. Saya cari dulu bila okay, this one. Alhamdulillah ada, right? Okay. Lupa nak tunjuk. Okay. This is my short animation 2005. Alright. Enjoy it. Saya tengok je lah. So, you just see macam mana dia punya ni kan. Tak adalah cerita sangat. Just very short animation.
Sir tutup mic sir. Sekejap, sorry, ada ni, saya tengah cari dia punya file. I think ada kat sini. Okay dah. So, okay, sementara saya cari tu, sorry. Sementara saya cari ni, okay, kita tengok dulu pada ni. Okay, saya terangkan, wait, okay. Right, saya rasa okay, siapa yang pernah ambil character design dengan saya, dia tengok dah dia punya nota ni. Tapi saya just recall balik lah, saya just roll out some idea how to build up your character, right? Sebab saya rasa kebanyakan kamu ni tak ambil kelas dengan saya kot Siapa yang ambil kelas dengan saya, character design? Boleh ni. Character design dengan saya dulu. Hello? Okay, 1/3 dengan saya. Okay. Oh, yelah, saya ganti sekejap Okay, so ini Pixar. Saya suka mengambil Pixar kalau berkenaan dengan karakter, dengan story ataupun conceptual apa semua, memang saya suka Pixar. Right, sebab okay. Saya sebelum saya ni. Okay, Pixar ni satu dia punya ni sebab antara salah satu dia kalau ikutkan dia punya John Lasseter tu, dia sebenarnya start dengan Disney, right? Kalau kamu tengok yang The Story lah, Pixar Story, tengok semua kan, Pixar Story kan. So kebanyakan disiplin ataupun pipeline dalam Disney tu dibawa ke dalam Pixar, right? So kalau kamu tengok satu filem Pixar tu, dia orang buat studies, research on that films, the concept, the storyline, the story about the character itself, the props, the environment. Dia studies kat situ pun setahun, 2 hingga 4 tahun. Dia studies on that thing dulu. Lepas tu baru dia convertkan ke dalam karya, ke dalam artwork dia orang, ke dalam animation dia orang. Alright. Kalau kita kata Brave, semua tengok Brave kan? Brave yang rambut merah, princess rambut merah tu yang menembak. Saya tengok sir. Alright, okay. Itu sebenarnya, cerita tu sebenarnya berkenaan dengan apa ni, island, bukan Scottish punya ni. Kalau kamu tengok Braveheart, Mel Gibson, Braveheart tengok So, yelah, kita kena tengok banyak filem tau. You sebagai student animation ataupun lepas ni you nak kerja dalam animation, filem-filem tu dah main dekat mulut you semua sepatutnya, right? So Braveheart, Mel Gibson, kalau kita kata William Wallace tu macam legenda pada Scottish lah, right? Rasanya Scotland, Scotland, right? Scottish, kita panggil Scottish lah, dia punya negara Scotland, right? So untuk Brave, dia terpaksa studies on satu building, istana apa semua tu, dia punya architecture dia macam mana, dia punya props dia macam mana, alright, apa ni, perhiasan apa dalam castle tu. Lepas tu dia study on character, pakaian dia macam mana, cara bercakap dia macam mana, right? So dia study on that saja for 4 years untuk buat Brave, alright. So bila dia dapat dikeluarkan Brave tu, sesiapa yang memang daripada Scottish, dia akan tengok tu, wah, dia akan, this is my Scotland, right? So, dia study betul-betul. Mel Gibson pun sama juga buat Braveheart, memang dia studies on William Wallace. William Wallace ni kalau kita kata macam kalau kat Malaysia ni hantuah lah, tapi legenda dia tu kan, dia yang start, bukan hantuah macam Akilau macam tu lah, dia yang membawa pada kebebasan penduduk Scotland daripada England. Right. Itu dia punya kisah dia. Pixar ni dia macam tu. Mana dia very serious about how to make some character and bring that character alive. Sebab tu bila kita study sama, kita akan ambil. Saya memang suka tunjuk Pixar lah. Right. Lepas tu barulah DreamWorks ikut, Sony ikut, right. Blue Sky ikut. Blue Sky pun dah tutup dah. Sayang. Right. One of the biggest animation memang saya suka juga dia punya produk on Blue Sky. Alright, kita tengok ni dulu. Sementara saya cari itu, yang komputer saya sedang mencari file tu, set. Untuk mencari lagi, tak jumpa lagi. Okay, so di character design Nampak semua? Okay, Pixar. Okay,
Okay. Ni kebanyakannya sebenarnya ni daripada Pixar, right? Saya ambil daripada Pixar, saya extract kan, saya letakkan dalam ni. Okay. So ni adalah input daripada semua, kalau nak kata kebanyakan anime designers dalam Pixar tu lah. Right. As you can see, each character is what drive the story and breathe life into a film, right? Animation memang sangat memerlukan karakter sebab karakter tu akan menghidupkan cerita. Dia akan bawa cerita tu. Maknanya kalau tanpa karakter, kamu bayangkanlah satu cerita tu dia just walk through je, lalu bangunan, lalu pokok bergoyang apa semua. Kamu tengok tu pun sekali lepas tu kamu tidur sebab tak cerita pun dalam tu. Tapi kalau ada karakter, contoh walaupun simple karakter, katalah si tupai jadi karakter ataupun Tim jadi karakter, kan apa Animal Can kan, yang animation dekat TV tu yang Ken keluar jadi binatang tu kan. So that is character, kita main karakter, right? Sebab itulah dia keluar istilah karakter animation. Jangan salah faham animation dia ada dia punya tema dia lah, right? Tapi kalau kita kata karakter animation yang ada karakter, barulah dia pergi kamu nak push on 2D ke 3D ke ataupun experimental, stop motion, kadang banyak kaedah untuk push that character animation. Okay, so the design of character for the film begins during the initial stage of the development of the film. Maknanya sekarang ni bila dia dapat just the story, walaupun cerita tak terpenuh, tapi dia dapat guide on storyline tu, dia orang dah start buat sketches on character, dia dah start design on character lah, right? Okay, dan karakter ni dia bukan sekali buat tu jadi, tak, dia ada dia punya stage dia juga. Okay, mula-mula buat banyak dulu, dia punya pitching ideas, brainstorming, right? Pitching ideas, brainstorming, buat dia punya dalam berpuluh-puluh karakter, lepas tu dia akan pick up yang mana the best, lepas tu dia try move kan, tak jadi ditukar lagi kan. Macam Toy Story pun, Buzz Lightyear dengan Woody pun, dia ada 3-4 karakter yang final, right? Lepas tu bila dia orang bawa ke Disney tak suka sebab terlalu adult, tukar balik, baru dah jadi yang the latest tu yang macam budak-budak sikit, yang budak-budak suka apa semua, right? Itulah dunia animation, right? The connection of the audience to the character is primary goal. Maknanya karakter kita kena ada connection, karakter yang berjaya apabila audience tengok tu dia rasa sebagai daripada karakter tu, right? Apa kamu buat kita jadi robot tu, that the primary, kita punya matlamat pertama, supaya audience tengok tu dia rasa sebahagian daripada karakter. Tak kisahlah Upin Ipin ke, kalau kat Malaysia tengoklah Ejen Adi ke, sebenarnya Ejen Adi sama ni kamu tengok just macam ala gaduh-gaduh semua, tapi bila kamu tengok filem dia, kamu dah rasa sebahagian daripada Ejen Adi sekarang ni, right? Sebab bila dimasukkan dengan emotional connection dengan mak dia hilang mak dia apa semua kan, itu sebenarnya adalah salah satu kaedah untuk mendekatkan audience dengan karakter. So dimasukkan emotional. Kalau Hindustan dia mesti dia letak Shah Rukh Khan dia tak perlu tunjuk macho sangat apa semua, dia just tunjuk mata dia merah sikit berair kan, dia tak nangis tapi dia mata dia berair, semua perempuan dah cair dah. So kita dah jadi sebahagian daripada Shah Rukh Khan. Itu dia kehebatan Shah Rukh Khan lah, right? Okay, focusing on their humanity is very important to create this connection. Humanity, sifat-sifat kemanusiaan dalam karakter tu, itu yang penting. Kenapa sifat-sifat kemanusiaan? Sebab kita manusia, so kita lebih kenal manusia, sifat-sifat manusia tu. Jadi bila kita tengok pada satu benda yang dia ada juga dia punya perasaan kemanusiaan tu, kalau bahasa Ipin tak, keperimanusiaan kan, itu. So dia akan dekat dengan karakter, alright? Okay, design karakter to encourage, exaggerate, and what to play down, what to add to give it a background, and then what to do to develop the personality, right? So macam kata tadi lah, right? Kemanusiaan tu lebih pada kita tengok pada profile dia lah, profiling dia kepada personality dia, karakter tu. Dia bila kita kata kita buat karakter on binatang, bila kita kata kita nak buat dia personification, kita nak jadikan dia personality dia human, kita nak dia punya karakteristik dia tu human, bukannya kita ambil kepala binatang tu letak dekat tubuh manusia. No, kita walaupun dia binatang, walaupun dia kucing, tapi cara dia bercakap, cara dia berjalan, cara dia expression muka dia macam manusia, tapi dia still kucing, maksud dia.
Faham Sebab tu bila karakter dengan design dengan saya dulu, saya akan suruh kamu study on subject matter tu betul-betul. Sebab sekarang ni apa yang pada kucing yang dikatakan sebagai kucing, tanpa benda tu dia bukan kucing tapi dia boleh jadi binatang lain. Itu kena pasti. Daripada situ kita abstract, kita akan simplifikan dia, kita akan humankan dia. Walaupun dia hanya sebagai kotak. Kalau kamu tengok yang animal can tu kan, animal can tu dia tin je, tapi kamu tengok tu ada anjing, ada kucing, nampak tak? Dia dah kena pasti tang mana yang nak ada itu adalah anjing, tang mana itu kucing. Dia dah kena pasti itu, dia gunakan elemen tu. So kamu tengok, kamu boleh accept. Alright. Okay, ni contoh ni up lah, film up Okay. Think about meaning of word character. Right. Nampak mudah je buat character design, buat modeling. Nampak mudah, tapi di sebalik karakter tu. Right. Benda ni bukan kamu dapat dalam sehari dua. Dia proses. Kamu kena buat and do and do. Dia tak disuruh sekali buat jadi, no. Dia punya proses dia tu. Saya sendiri pun dalam industri pun dah berapa tahun ni pun still learning how to do a good character. Right. Okay, Wally, it's complicated as the design mechanical. Dia mechanical. Kita kata macam cars lah, cars Lightning McQueen, meter kan. Dia hanya kereta, tapi bila kamu tengok cars tu, kamu rasa Lightning McQueen tu orang. Perasan tak? Perasan. Right. Itu masuk dia. Okay. Bila kamu dah sampai tahap tu, so that's it lah, okey lah. Lepas tu kamu dah tak ada masalah untuk membuat beberapa kereta lain apa semua, dah tak ada masalah dah. Kamu dah faham macam mana untuk menghasilkan satu kereta yang bagus. Right? So dia kereta, tapi cara dia boleh berjalan, dia boleh merangkak, dia boleh expression terkejut. Lepas tu dia kacau traktor tu yang macam lembu tu kan, lembu dengan nampak yang dia punya, kalau lembu ni bodoh sikit lah kan, bodoh sikit lah. Tapi traktor dia boleh jadi lembu. Dia punya studies tu. Dahsyat, kisah. Right. Okay, the process of design character start with the character design script. Okay, ni dia punya proses biasa lah. Yang ni jangan lupa nanti saya masukkan dalam My Guru ke, atau saya letak dalam WhatsApp group juga. Okay, ni profiling kalau kita buat human character, alright. Kita bukan hanya dia animation, okay. Seperti cakap daripada panel saya FYP dulu, kalau kamu boleh videokan karakter kamu tanpa perlu buat animation, so apa guna buat animation? Bermakna bila kita buat animation ni, dia kena sesuatu yang kamu tak boleh ambil dengan video. Yang pertama. Yang kedua, bila kita karakter, personality karakter itself tu yang akan menggambarkan that karakter. Right? Mana sekarang ni satu karakter yang kuat, tapi dia agak dah tua apa semua, dia dah ada sifat kebapaan apa semua, dia dikolak incredible. Right? Dengan badan macam tu, tapi dia ada exaggerate kat mana kan, tapi muka tu nampak, kalau kamu tengok dekat incredible ni, kamu nampak muka kebapaan tu. Dia seorang yang dah agak berumur dan ada keluarga, so untuk jadi superhero ni akan something agak messy lah, agak susah, right? Sama juga dengan anak dia ni, right? Dia ada dia punya profiling. Okay, kalau kita tengok dia cerita kan, berkenaan dengan Toy Story kan. Okay, ni adalah karakter awal Toy Story, Woody, right? Dan rasanya yang dia orang present this one, yang dia orang present dekat Pixar this one, dekat Disney, yang first. Bila dia present ni kena reject sebab terlalu adult, right? Sebab dia nak buat cowboy. Bila kita kata cowboy ni sebenarnya wajah kepada US. Sebab Amerika, USA tu memang cowboy lah. Dia start dengan cowboy lah kan. Dia nak kekalkan macho dia apa semua tu, dia jadilah karakter macam ni. Dia lupa yang sebenarnya bila kita kata karakter design, dia kena lebih friendly, lebih diterima, right, oleh segenap lapisan, dan dia tak terlalu serius sangat dengan mengemban macam mana, dia keluarlah Woody. Okay, the process repeat itself until the perfect character has been designed. Dia akan do and do. Dia tak ada sekali buat je jadi. Macam saya cakap tadi kan. Right? Do banyak kali. Tunjuk kat saya reject. Tunjuk kat saya reject 3-4 kali. Dah saya tension. Kadang-kadang bila
So sebelum ni senior kamu dah 3-4 kali reject, saya kata okay, saya ambil kertas, saya pergi depan dia. Baru dia nampak, oh dia kena buat ni, barulah dia buat balik. Okay, itu je sebenarnya. Kadang-kadang kita terlalu, dia jangan terlalu fikir karakter yang terlalu complicated. You start dengan simple karakter dulu. Lepas tu baru you touch up dia, you akan upgrade dia. Jangan terus start dengan very complicated karakter. Macam you tengok dalam game apa semua, you pun buat karakter macam tu kan, Mortal Kombat dengan pedang. Itu kemudian start dengan simple dulu. Simple dulu, okay, lepas tu barulah you touch up dia, you upgrade dia, you letak tambah ni, baru akan jadi satu karakter yang bagus. Tapi kalau kamu terlalu fokus kepada teknikal, kepada apa ni, dia punya aksesoris apa semua tu, memang kamu tak dapat dia punya core dia tu, karakter. What is karakter yang kamu nak masukkan? Okay, ni proses lah. Saya share dengan pensel. Sekarang ni nak scan dengan pen pun boleh, ataupun digital punya ni pun boleh, ada masalah dah. Kita dah ni. Tapi saya from my, ni lah yang saya practice pun untuk buat karakter design apa semua, memang saya akan pakai pensel dulu. Sebab pensel lebih ni, kita nak shading apa semua senang. Kalau komputer ni biasa kita akan masuk pada yang dah final. Right? 1000 pensel, okay, marking, okay. Right? How to cartoony, how iconic, and how to realistic they want each character to appear. Ingat kartun ke, nak pergi kepada iconic ke, icon ke, nak tahu nak pergi pada realistic, focusing on realistic. Right, kalau kita tengok satu punya ni. Okay, ini yang paling penting Okay, penting juga ni kalau kamu buat satu karakter untuk assignment, kamu jangan buat satu karakter saja. Ada yang nak buat sampai 10 karakter, dipersilakan. Tapi yang untuk projek ni minimum satu karakter lah. Cuma sekarang kalau kita tengok, berpisah bagi. Even though you might not notice, each character has a themes when it appear on screen. We want the audience to read each character instantly. Dia ada dia punya tema dia, karakter tu. Kalau kita tengok kepada dia punya karakter ni kan, yang first ni Ego, yang pengkritik makanan tu kan. So sekarang ni kenapa shape badan macam ni, kita panggil V-shape dah ni, V-shape karakter. Sebab Ego ni suatu manusia yang kalau dia bagi kritikan masakan dalam majalah tu, kalau teruk, restoran tu kau tutup. Nampak tak kekuasaan yang dia ada tu. So kalau dia kata tak sedap, memang restoran tu akan tutup. Kalau dia kata sedap, restoran tu akan naik. Nampak tak dia punya pengaruh dia tu. So Pixar dia gambarkan Ego ni macam vampire, hantu, atau kalau bukanlah vampire ni, kalau kita bukan hantu, dia vampire ni macam monster, right? So sebab itulah dia kekalkan shape macam ni, sesuatu yang agak orang menakutkan, scary, dia scary. Kalau dia makan dekat restoran kita, memang kita takut. Kalau sebab kata-kata dia tu sama ada akan menutup kita punya restoran ataupun memajukan lagi. Itu. Right. Semua sini ada karakter. So yang bos ni rendah, pendek dan agak jahat, dengki apa semua kan. Sebab kalau dalam lumrah manusia sekarang ni pun, okay, sebenarnya saya bukan nak cakap secara semua sekali, tak generally. Biasanya orang kecil ni, orang rendah ni, dia perlukan something, dia akan buat exaggeration tu, dia akan buat sebab dia nak orang nampak dia. Secara psikologi, dia saya cakap dari segi psikologi, body language. So orang yang kecil-kecil ni, bukan saya cakap manusia yang kita orang biasa ni, yang jenis-jenis hobbit ni. Dia akan buat something yang exaggerate supaya orang nampak dia wujud. Biasanya sama ada bercakap kuat, right? Ataupun dia pakai extreme different dengan orang lain, benda macam tu lah, right? Kamu boleh tengok, boleh baca kot kalau dari segi psikologi ni. Dan itu pun dimasukkan sekali dalam ni. Dia punya watak utama kan. Watak utama agak-agak bodoh-bodoh sikit kan. Badan kurus, babu kenting apa semua tu. Itu tu antara features-features yang ada dalam satu karakter. So kita nak hasilkan satu karakter ni, kita bukan kita punya own idea, no. Kamu kena buat studies, kamu kena buat research, kamu kena tengok contoh-contoh karakter yang dah ada, macam mana dia treatment. Dia bagi treatment pada karakter tu supaya nampak lagi dia punya profiling, nampak. Alright. Okay, Yang ini yang kita kena sentiasa ingat bila kita buat character design. The animators careful craft decoration and ensure that they are accurate to the finest details. Details tu.
demonstrating why Pixar character are so memorable and believed. Kenapa karakter Pixar tu sentiasa ingat. Saya sampai sekarang saya dah tengok Toy Story tu dah nak masuk 30 tahun ni, tapi saya boleh sebut satu-satu lagi skrip yang dibaca. Sebab saya rasa saya dah beratus-ratus kali tengok dah kot. Dan saya boleh tengok lagi, tak masalah. Okay, after the artist have drawn, design, the look of each character is, it is the animators who must then bring them to a life on screen. Mana sekarang ni animators akan menghidupkan that character. Give them personality and movement, aspire for human life. Every moment of character is executed to the precise precision and beautiful detail. Right. Okay, itu yang kita tengok daripada segi ni character daripada Pixar. Ni nanti saya akan bagi dah nanti. Alright. Saya rasa tak ada dah, mana bagi ni jap. Work up. Okay, kita tengok yang kedua okay. Sekejap. Okay, ini kita pergi teknikal sikit berikan sikit introduction. To attract and hold audience is more a result of strong character. Mana bila nak buat character tu kita tengok adakah dia dapat pegang that story lah, the animation. Right? Tidak semua kalau kita kata kamu nak guna yang tak cantik apa semua pun it's okay. As long as dia ada dia punya profiling, dia ada dia punya karakteristik dalam tu. Kadang-kadang kita ni tak adalah suka sangat nak buat kata comel kan, rasa nak buat eksperimental sikit apa semua, teruskan. Sekarang ni inilah masa kamu eksperimen, buat. Alright, ni saya skip sikit. Okay, but there's a story. Stuart Little is a mouse and Shrek is a monster. Okay, ini saya kongsi lah ni. Okay, character style. Kalau kita panggil character style lah, the character can be human, animals, toys or vehicle, vegetables, minerals, spiritual entity or alien. Banyak karakter yang boleh buat, tak semestinya hanya animals, hanya orang saja. Right. Okay, boleh pilih sama ada nak buat high realistic, stylized, idealized, exaggerate, caricature, abstract and symbolic. Kalau kita tengok contoh sini pun ada yang nampak macam bukan ayam pun jadi macam ayam kan, ataupun yang pixelated ataupun yang low poly punya karakter, right? Semi-real, cartoon ni abstract human, right? Ada yang buat monster, robot, right? Okay. Ini genre style. Okay, ni nanti kamu boleh tengok lah, nanti saya akan kongsi nanti. Dia punya nota ni saya akan kongsi. Okay. Pro and cons of character style, right? Sorry. Pros dia, okay, kita tengok kat sini. Okay, ni saya dah pecahkan ni. Si karakter tu macam mana, dia punya pro cons, stylized, dia punya cartoon character, abstract character. Saya tengok kat sini sebagai nota nantilah bila kamu nak buat beberapa karakter yang nanti sama ada sekarang ni ataupun bila kamu dah masuk ujian nanti. Okay. Okay, ni kalau kita tengok secara overall short animation memang ini akan berlaku. Bila kita buat karakter, dia akan ada beberapa character type. Protagonis, dia punya hero, dia kena ada watak utama tu kena ada. Lepas tu bila ada watak utama dia kena ada sidekick. Okay, kalau kamu tengok semua filem animation, semua akan ada sidekick. Okay, Shrek siapa dia punya sidekick? Siapa boleh jawab? Donkey. Okay, bagus. Apa ni? Kalau Cars? Meter. Okay, Meter, bagus. Ataupun Hero 6, Hero Yamada, siapa dia punya sidekick? Kalau tak boleh jawab ni yang tunggu sangat aku.
Okey, bagus. Sebab sidekick tu akan okey. Contohnya kalau the main character is seorang yang serius, seorang yang kalau kata serius, sama ada serius ke, ada yang bodoh ke, ataupun yang dekat dunggus ke, ataupun dia jenis down, syndrome down ni kan, mana dia ni jenis tak ada semangat hidup apa semua, mana sidekick tu nanti dia akan cover the whole story. Sama ada sidekick tu akan bawa ni kembali bersemangat ke, ataupun dia sebagai perantaraan antara audience dengan the main character. Kalau kita tengok Frozen pun, dia punya sidekick Olaf, kan? Frozen pada Princess Anna, dia punya sidekick adalah Olaf kalau kamu tak perasan. Olaf tu dia akan menghidupkan, sebab kalau tanpa Olaf, Anna is Anna, dia akan jadi biasa je. Dia tak ada sangat apa ni yang lawak dia tu, tak ada yang tiba-tiba exaggeration tu, tak ada. Walaupun kalau kita tengok dia punya hero dia tu pun, dia punya sidekick tu yang rusa tu. Apa nama dia? Saya dah lupa dah. Okey, Sven. Okey, Sven. Dan dia ada supporting character, dia ada minor character dan dia ada extra. Bukan cerita gerak-gerak khas dia ada extra, animation pun dia akan ada extra. Extra ni kalau gerak-gerak khas tu, kalau ada case tiba-tiba inspektor tu bercakap di luar balai polis, tiba-tiba ada orang berlalu kat belakang tu. Itu extra. Yang dibayar dengan makanan dan lunch saja untuk jalan je supaya ada background, ada orang. Animation pun sama juga, dia punya extra sebanyak, cuma dia tak lupa lah sebab dalam animation kan. Okey, ni dia pecah-pecahan setiap satu, berapa jenis dia apa semua, alright. Okey. Alright. Ni yang tadi okey, supporting roles, ni pecah-pecahan lah untuk kamu faham nantilah. Extras, okey, character development. Okey, decoration. Tadi saya dah cerita dalam Pixar tadi. Ni kita tengok secara technically dia lah. Okay, spend more time on creating on your protagonist. Okay, kita tengok ni pecah-pecahan dia. Bila ni nak buat short animation tau, dia akan tengok satu-satu. Mana dia buat secara tema tu lah tadi. Right? Demonstrating this characteristic and the progressive to your audience is known as character development. Okay. Kalau ni technical lah, kena ada CV juga, karakter kamu kena CV juga. Dengan kata lain, bila kamu buat karakter tu, bila orang tanya nama dia siapa, dia ni daripada asal daripada mana, apa kemakanan dia, kamu kena tahu karakter kamu tu. Dia bukan hanya sebagai karakter sebab saya nak buat assignment Nizam, sebab saya buat karakter ni. Tak, kamu kena hidupkan karakter, bukan sekadar hidupkan karakter dalam dia, tapi ada karakter itself tu, dia ada punya IC dia, ada, kalau kita kata nombor kebenaran lah senang cerita, dia ada profil dia ada dia punya CV dia. Supaya kamu, bila kamu buat karakter tu, okay, kalau kau buat karakter daripada Kelantan, macam mana dia punya watak dia tu, macam mana, muka dia macam mana, dia mesti muka yang macam Pantai Timur sikit. Sebab kalau kamu dah biasa tengok apa ni macam saya nak cakap okey, yelah, saya dah lalu proses tu. Sebenarnya kita tengok orang ni, kita boleh kita bedakan. Awet ni daripada Sabah, awet ni daripada Sarawak, dia daripada Kelantan, dia daripada Johor, dia daripada Negeri Sembilan, dia daripada kamu faham tak maksud saya? Sebab dia ada punya features pada karakter pada orang tu. Pada Sabah macam mana dia punya karakteristik dia. Kalau dia Sarawak ni karakteristik dia. Kan? Kalau daripada Kelantan macam mana karakteristik dia? Tinggi, muka, memasi yang okey kan, cakap Kelantan, punya jepung ke semua. Dia ada punya karakteristik. So bila kamu biasa nampak perubahan tu, boleh bezakan tu, you faham macam mana dia karakter. Right? Waktu kita tadi pasal CV tu, dia kata gitu. Dan benda ni bukan dia dapat dalam semata mana dia kena praktis. Sebab kalau kamu ikut kelas Dr. John Suraya,
macam mana kita nak kena pasti kita kena observation pada orang apa semua baru kita dapat takat dia punya accent tu bila kita buat karakter kan. Okay, we come from how old, tahun dia, okay, general aim, okay, biggest fear, dia punya makan kegemaran dia apa semua. Kalau boleh kamu faham kamu sekadar buat je, bukan sekadar berap dia. Okay, ni contoh-contoh yang dia buat. Okay, simplification, exaggeration, right? Dengan kata lain, bila kita buat karakter, kita kena ada ni exaggeration, hidung besar, mata besar ke, mulut kecil, kepala segitiga ke. Kalau kamu buat lalu orang, contoh macam Barbie punya karakter, kamu tengok kan animation Barbie ni kan, princess ni lah apa semua banyak dia punya ni lah. Kamu tengok tu macam, yelah kamu tengok je lah, tapi once kamu tengok keluar animation macam apa ni, How to Train Your Dragon ke, The Meatloaf punya ni ke, yang apa ni, yang muka-muka pelik apa semua ni, kamu akan ingat karakter tu dengan hidung dia besar, exaggeration yang dilakukan. Simple tapi ada exaggeration dia. Okay, basic, okay, ni dia punya basic tu lah untuk develop karakter lah. Okay. Right. Okay, design, okay, ni sampai saya just run through je lah. Appealing kena tengok macam mana. Okay, indicative design, right. General, okay, you want avoid the possibility of your audience to your character with complete. Mana kita kena very details on character. Okay, faces, hand, tengok, keep it simple. Most important is keep it simple. Jangan terlalu complicated sangat, simple dulu. Paling simple ni lah, tapi bila kita dah masuk pada dia punya pakaian, prop dia apa semua, dia akan jadi complicated, dia akan jadi details. Tapi kita kena start dengan simple dulu. Jangan terus pergi pada complicated punya karakter. Think ahead, right? Okay, composition design based on limit of your current skill. You kena experiment, you kena try, you kena just do. Jangan terlalu nak perceive sangat apa tu. Okay, memang bila kita kata karakter, kamu kena basic on drawing tu kena buat. Dan macam mana kita nak mahir dalam drawing, kamu kena practice. Itu dia punya syarat dia, memang tak boleh buat apa. Kena practice, kena draw. Saya sendiri pun saya masih practice lagi drawing. Supaya tak hilang, skater tak hilang. Anatomi kena faham, kepala besar, kepala macam mana, kat mana. Jangan bila kita buat karakter lutut dia ada dekat bahu. Kan? Bila kita dah faham anatomi apa semua ni, bila kita masuk exaggeration apa semua, dia akan jadi tak pelik. Macam biasa setengah kawan-kawan kamu dulu, senior kamu dulu, tiba-tiba bahu ni duduk kat pinggang. Jadi dah lain macam bila karakter tu berjalan tu, macam jadi macam pelik. Anatomi penting, right? Bila kita buat karakter. Okay. Okay, basic element design, okay. Ni kita masuk kepada yang second part nantilah. Right, kepada macam mana dia punya design element of karakter. Okay. Ini saya bagi kat kamu, saya bagi yang ini, dia punya teori apa semua ni, saya bukan nak kamu submit the complete set dengan bila kamu buat karakter CV apa semua, tak. Ini adalah progress punya input. Right, untuk kelas 3D animation kita ni nanti saya hanya nak tengok dia punya model sheet saja. Bila kita kata studio, kamu akan keluar dua item. Alhamdulillah. Okay, kamu akan keluar dua item. Satu final project, kamu punya karakter modeling apa semua tu. Dan second, kamu punya folio. Folio tu kamu punya sketches, kamu punya research apa semua, jadikan sebagai satu folio. Cuma dalam kelas kita sekarang ni, yang keadaan sekarang macam ni, so kamu akan buat e-book sajalah nanti, sketches kamu apa semua tu. Dia kena ada dia punya proses tu, proses perjalanan daripada scratch dia jadi satu karakter. Walaupun kamu ambil yang karakter design daripada kelas karakter kamu dulu, kamu nak touch up karakter tu, right? Okay,
So itu karakter design secara overall. Yang nanti saya akan masukkan dalam WhatsApp dia punya note ni. Dan kalau minggu depan kita akan masuk sikit lagi pasal karakter. At the same time dalam dua ni kamu cuba dapatkan idea karakter tu, lepas tu tunjuk saya nak perlu dapatkan approval lah. Rasanya kita insyaAllah kalau sempat minggu depan kita dah boleh start untuk kelas technically on macam mana nak build up that character, macam mana nak buat dia punya face, dia punya badan dia, body, tangan dia apa semua kan. Saya akan tunjukkan macam mana kaedah nak buat. Alright. Okay. Siapa yang tidur? Siapa yang tengah tidur tu? Alright. Saya kongsi satu. Tak apa. Puasa-puasa ni faham je lah kan. Okay. Kejap. Okay, saya share ni. Yang saya tadi kata tadi kan, saya tak jumpa dia punya full video. Saya jumpa yang ni yang dah di-compose ni. Boleh tunjuk je lah Okay, ni saya punya short animation dululah. Tahun 2005. 15 tahun, hampir 15 tahun. Saya tak jumpa dia punya full dia. Ni yang datang tengah ni sebenarnya ni. Dia punya full dia. Alright. Nanti saya cari balik lah, saya tunjuk balik. Alright. So simple character. Ya tak lawa sangat lah kan. Masa ni saya belajar lagi ni sebenarnya ni. So saya punya short animation Alright. Mungkin just macam tu je. Dia punya ni saya nak kongsi kot. Yang dia punya cerita ni sebenarnya bila saya tengok kita naik kereta kan, naik kereta yang kat depan tu sebenarnya benda tu adalah yang orang letak dekat dashboard tu, yang spring tu kan. Ni kata saya je lah gila Pixar macam tu. So nampak kalau kita keluar daripada kereta, benda ni buat apa? So dapat idea yang dia main bola sepak kan. Itu yang jadi tu, idea dia tu. Right? So based on that thing, kalau dia hidup macam mana kita buat. Mungkin macam tu je sebenarnya pun untuk dapat idea karakter tu. Dan kita work out daripada situ. Dia sebenarnya susah tu kita nak dapatkan idea, kita nak start tu sebenarnya. Itu yang susah. Tapi once kamu dah dapat tu, tak ada masalah. Right. So okay, hari ni ada apa-apa nak ni? Any questions? Hello? Tiada. Alright. Nanti saya masuk dalam WhatsApp group Saya nota ni saya ingat saya masuk dalam WhatsApp. Macam mana? Kamu nak masuk WhatsApp group ke nak my guru? My guru dah banyak dah tu. Kan? Nak WhatsApp WhatsApp je nanti. WhatsApp. Susah pula kamu nak tengok. My guru lah. Okay, my guru. Sorry. Saya lupa yang medium ni. Kita ada dua medium. WhatsApp dengan my guru dekat komputer, WhatsApp ni telefon je. Right? Saya ingat ni letak dekat my guru lah, kamu just download je nanti. Alright. So last, okay, ada any question? So kalau semua dah clear apa semua, so you dah boleh work out, you dah boleh cari macam mana karakter yang kamu nak buat untuk jadikan 3D modeling. Alright. Any ideas saya akan tengok. Right? So sekarang ni saya tak adalah apa ni bagi kamu boleh buat ni, boleh ni, tak. Terserah pada kamu nak buat karakter macam mana. Kita akan tengok dari situ sama ada boleh jadikan sebagai 3D dan kita boleh gerakkan untuk buat the final nanti. Lepas final project kamu ni, yang karakter ni, kamu akan ada yang last nanti, assignment kedua tu, untuk showcase kan mana kamu gerakkan dan kamu kena render untuk 30 saat. Kena tengok pada prinsipal elemen apa semua. So nanti at the end nanti kita akan tengok balik prinsipal tu apa dia. Saya nak refresh balik kamu lah, kefahaman kamu tentang draft principle animation. Okay.
So thank you. Kita jumpa lagi next week ataupun nanti kita setkan bila kita nak buat kelas tambahan tu lah. Once kelas tambahan tu kita dah start untuk technical. Mungkin saya perlukan 3 hingga 4 ataupun 5. Kita akan start from scratch untuk buat karakter modeling ni. Right. Lepas tu kita kuliah balik, kita tengok masuk ke rigging dia apa semua, macam mana kita nak gerakkan dia apa semua lah. Right. Okay, so kita jumpa lagi next week insyaAllah. Right. Selamat berpuasa dan selamat berbuka. Okay, jaga diri, jaga jarak. Kes naik balik dah ni. So hopefully kamu jaga diri semua. Okay, terima kasih. Thank you, Okay, Doktor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Right. Thank you, sir. Thank you, Jaga sir. diri, sir. Thank you, sir. Okay, sama. Okay.